بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا الدين أما بعد muslimin dan muslimat pada jemaah para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini 9 khamis 9 muharram 1445 bersamaan dengan 27 7 23 hari 9 muharram Nama dia hari Tasu'a Hari yang kesembilan Sembilan, sembilan Muharram Kita dianjurkan supaya berpuasa Kenapa? Untuk nak menyalahi Yahudi Yang hanya membesarkan hari Ashura sahaja Jadi Alhamdulillah Mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan amalan yang kita lakukan Taqabbalallahu minna wa minkum siyam Wal qiyam wa salihil amal Amin Ya Rabbal Alamin untuk majlis kita pada kali ini kita teruskan pengajian kita dalam sebuah kitab nama dia Hikayatun Fiqhiyatun Mukhtar. Hikayat-hikayat fiqh yang terpilih. Hikayat kita pada kali ini Al Hikayatus Sabiatu Wasittun Ba'dal Mi'ah. Hikayat yang ke-167. Tajuk dia menarik. Dia panggil tajuk isu kekeluargaan. Iaitu Cara Gaya Penampilan Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu Anhu An abihi Wa an jami' sahabah Dalam kehidupan dia Bersama dengan keluarga dia nah, Ini yang kita nak Dia panggil bagaimana kita dengan keluarga Kadang-kadang kita nak isteri kita Janguk Orang Kelantan kata janguk Maknanya berhias Comel, lawa, bang sedap untuk suamilah orang orang lain lain. Tapi dia sendirinya serebeh ha, bah busung, bulu tiok putuk ada sabu, Ah, dia kata ini tidak seimbang. Nama dia neraca tidak seimbang. Jadi kita tengok macam mana gaya Abdullah bin Abbas dalam penampilan dia, dia pun seorang yang comel penampilan juga segak orang kata smart eh, radhiyallahu anhu wa an arda baik al hikaya hikaya yang ke-167 ini hikaya yang ke-167 ini uh, qala ibnu abbas radhiyallahu anhuma Ibn Abbas cerita sendiri ya. Kita tak ambil riwayat daripada orang lain Dia sendiri cerita Dia kata apa? Inni la'atazayyanu limra'ati kama tatazayyanuli aku berhias maknanya jaga jaga body penampilan diri dengan bau yang harum jaga kita punya bulu-bulu tidak ada suaranya ikut ha, se pakai baju pun molek yang pentingnya bau kita tu bau body kata orang bau badan tu kena cukup bau bau biar harum untuk isteri ku. sebagaimana aku nak isteri juga تَتَزَيَّنُ لِي بَرِيَّاسٌ لَكِ هذا إني وما أحب أن أستنظف كل حق الذي لي عليها فتستوجب حقها الذي لها علي الله أكبر ما أحب أن أستنظف jadi aku suka bersihkan diri jaga body aku ni jaga tubuh aku ni sebagai menunaikan hak isteri tu isteri nak suami ni bersih comel lawa fastau staujib haqqa laha alayya ya dia juga dia kena tunaikan hak aku katanya maknanya isteri pun jangan mari dah tahu dah suami nak balik fokus sekian suami kita balik kerja siaplah sikit eh ni suami balik ni besarnya hipo hatu pari ni lagu mana dak ha gir kak pula Alah la, mulut babang tidur tak gosok gigi. Eh, hey, macam-macam. Maka dia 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 pun baca ayat li anna Allah taala, tengok ni. Ibn Abbas ni ulama tafsir, habrul ummah wa turjumanul Quran. Dia telah menafsirkan ayat tanda ayat ni, ayat surah Al-Baqarah ayat 228. Eh uh, walahunna mislu allazi alaihin bil ma'ruf walahunna mislu allazi alaihin bil ma'ruf bagi isteri kamu tu kamu kena bagi tunaikan hak dia sebagaimana yang sepatutnya diberi kepada isteri-isteri secara ma'ruf secara baik sesuai dengan setiap orang ini menarik bang ada ayat ini dalam surah Al-Baqarah dan asar ini asar Ibnu Abbas ini telah dipanggil asarun mu'tamad telah diriwayat oleh ramai para ulama tafsir seperti Ibnu Jarir at-Tabari, Ibnu Abi Hatim, Ibnu Katsir wa azahu lil apa ni dia mereka telah menukilkannya daripada para ulama tafsir. Maknanya apakah dilalah cerita ini nak beritahu apa kepada kita? Ha, cerita ini nak beritahu apa kepada kita? Dilalah tuha yustahabbu lirajul elo molek benar sunat baik bagi suami an yatazayyana limraatihi hendaklah dia berhias untuk isteri dia sebagaimana isteri juga kena berhias untuk suami baik seperti biasa setiap hikayat ada 10 perbincangan yang pertama kita nak kenal watak utama cerita kita ni hikayat kita ni watak utama dia siapa Amrullah bin Abbas Habrul Ummah wa Turjumanul Quran man huwa Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas Al-Bahru Lautan ilmu Habrul Ummah Pendeta umat ini Wa faqihul asri Faqih Pada zaman dia dialah, Dia lah diantara orang yang paling faqih Alim Imam Tafsir Gelaran dia Abul Abbas nah, Tengok Orang Arab ni dia tu nama dekat-dekat Ayah dia nama Al-Abbas dia nama Abdullah, anak dia nama Al-Abbas pula. Jadi dua kali Al-Abbas bin Abdullah bin Abbas. Dan bagi ana tidak jadi masalah budaya Arab dia tukar nama atuk ke cucu cicit tu biasa. Tapi yang kita rasa peliknya kalau ada sahabat-sahabat kita ni gi letak nama dia nama dia panjang dah. Tiga empat perkataan nama dia. Kalau tulis dalam borai isi tu memang tak muatlah sebaris dia pun nama anak dia pun panjang pula cucu dia pun dipaksa panjang pula kita kata ini di antara ajak ibu zaman wa ajak ibu dahri di antara benda ajaib di dunia ni letak nama anak cucu cici panjang-panjang buat apa kalau nama anak atuk ni ini tak ini tak pelik yang pelik lagi nama kebaratan isteri gibuh nama suami belakang ah ha, itu pelik ha. nama dia sebenarnya Khadijah molek dah nama tu tapi nak sembunyi barak Katy. Gapo dia tu laki pula nama Johan Katy John. Gapo benda uh, jadi roti John dia ada. Benda. Jadi ni semua ni benda-benda aku pelakon ni. Uh, jadi tak ada. Kita tak boleh nisbahkan diri kepada suami. La. Tu nama-nama orang putih. Dia nisbahkan diri dia kepada suami dia. Tidak, kita nisbah kepada keturunan kita. Kalau nak tulis belakang isteri fulan tak apa. Tapi nisbah keturunan kepada suami la tidak sama sekali. Ibnu Abbas ni anak kepada Al Abbas, pupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana wasiman, wasim ni comel orang. Smart lah kita kata, smart, wasim. Handsome, ah ha, handsome. Jamil, memang wupo dia cantik. Madidul Qamah, dia punya tinggi dia, saiz dia comel cukup. Tidak kata tinggi layu, tak comel juga. Jalan pun bergayu. Ah. Ha rendah kenik pun tak boleh juga Dan ini orang panggil tinggi yang cantik sederhana mahiban seorang yang nampak hebat orang tengok dia tu nampak hebat tubuh tidak kata koceh gitu tak kamilul akli akal yang bijak zakiyun nafsi jiwa yang bersih wa min rijalil kamal boleh katakan seorang laki-laki yang mempunyai perwatakan yang sempurna warna dia abyad putih tawilan tinggi masyrab sufra putih ke kuning kuning sikit dia tidak putih macam kapas tu tak comel kot lagu uh, putih kuning jasiman tubuh tegak tubuh tegak bukan kuruh melidi dak sabihal wajhi muka senyum lahu wafratun rambut panjang sampai ke sini dia panggil syahmatul uzun sampai ke telinga rambut tengok rambut arak ke dalam cerita arak tu rambut dia apa panjang sini Hak ni hak kita tak, tak, tak pernah buat lagi dalam hidup ini, rambut panjang. Mungkin ngaji pondok je budak lagi. Lepas itu masa lagi belajar di luar duduk dengan Arab di Madinah dia pun terang anak panjang. Tak lagi. Dia jadi serabut macam-macam. Jadi pendek kita. Ya. Kita terang juga. Anak kita ni. Kecil-kecil ni suruh panjang rambut. Tapi makcik-makcik nenek panggil budak tina pula dia. Eh budak perempuan yang mari sepak lagi laki-laki. Budak, budak, budak perempuan yang mari sini pula. Eh perempuan apa anak ambo Laki-laki jadi tak salah. Jadi kita tak boleh nak, nak budaya Arab tak masuk. Tak masuk dengan Arab. Arab sekarang ni masih panjang rambut. Yakhdabu bil hinna. Maksudnya bila dia rambut dia putih dia celup warna dengan inai. Ibn Abbas. Kata dia atak. Dengar ni atak puji Ibn Abbas. Dia kata. Maraitul qamara laylata arba'ashrata illa zakartu wajah ni Abbas. Allah. Bila aku tengok bulan malam purnama malam 14 tu aku teringat muka Ibn Abbas. Muka maknanya muka tu comel ibarat bulan purnama. Itu dia punya lawa dia nya. Allahu akbar. Wa qala <tina> Ikrimah. Ikrimah. Ikrimah ni. Dia kata Ibn Abbas ni bila dia berjalan tengah jalan. Qulna <tina> nisa'u <tina> 'alal hitan. Orang perempuan ni duduk tepi dinding dia tahu dia kata Ammar al-Misku Ammar ibn Eh, mu colik apa ni kasturi ke dekat dinding ni ataupun Ibnu Abbas lalu kok ni. Subhanallah. Ibnu Abbas lalu tu bau wangi dia. Siapa lorong tu orang tahu dia lalu. Subhanallah. Dia maka dia pakai wangian apa? Oud. Ha, nah, kita. Kita sini kalau paka, kerah -kerah, tukerah, pakai oud kerah-kerah dia makan terkerah dah. Pakai hok lembut ke tak bang Beli hok 3 5 ya 5 botol tu tukar dengan air cap pula. Allah. Payuh ni kita pakai kena pakai hak budaya sesuai dengan kita tak boleh pakai wangi yang yang yang, yang pelik ya Allah akbar suka uh, tengok waqala masruq masruq ibn al ajda bin malik uh, min kibari tabiin dia kata apa apabila aku tengok ibnu abbas qultu ajmalun nas inilah manusia paling comel aku tengok yang sangat dia kata oh, mana comel nabi yusuf hak oh, dia tengok yusuf dia mana dia tengok Nabi pun dia tak tengok Lepas tu dia tak jadi sahabat Faizah nataqa Bila Ibnu Abbas ni bercakap Aku tu afshunaz Inilah orang yang paling fasih Ibnu Abbas Faizah atahadasa Bila dia bercakap Berceramah Bertazkirah Kultu a'lamu nas Inilah orang yang paling alim radhiyallahu anhu Ibnu Abbas Wa'an Usman bin Abi Sulaiman Uthman kata apa? Anna bin Abbas kana yattakhidhu ridak bi alfin. Ibnu Abbas dia ada kain ridak dia, kain selimut dia ni. Ni kain kain sekebel comel dia tu harga dia seribu Ha, oh, laulah dia tak sebut seribu dinar ke seribu dirham. Mana kalau dirham luas sikit. Tapi maknanya dia bukan pakai hak, Ala hok sepuluh dak lah. Dia pakai kain dia pun comel. Allahu akbar. Uh, ada lagi lah daripada ikrimah dia kata Ibnu Abbas kan ayal basul khaz wa yakruhul musmat dia suka pakai kain yang lembut jenis kain yang lembut huk, kain yang kasar-kasar tu Ibnu Abbas tidak suka itu dia, sebab dia memang dia comel dia wasim dia dia jaga dengan kesmak dia tu dia dia jaga Allahu akbar jadi kita pun tak salah lah kalau kita beli baju huk. tapi jangan mahal sangat sederhana sederhana lah. Ha. Ana baju huk, paling mahal saya ada kawan-kawan masa kita pergi ke ke Qatar tak silap itu. Dia kata mahal, dia, tak cerita kalau dia tahu mahal kita tak buat. Dia kata harga jubah selali 500 500 riyal ringgit. Eh hey, kata tak salah. Kita buat Mekah 150 ya. Dia buat di Mekah 150 sekali hok. Hok jalur sini tu 150. Ah ha, murah ya. Malaysia apa 300 baju jubah. Tapi comel Mekah lagi. Jadi kalau nak nak buat jubah tu kena pergi umrah ni satu satu daripada agenda package dia buat baju. Ha murah. 150 120 rial. Oi hey, kayu comel-comel. Nah, ada setengah kayu kita buat 150 ni. Kalau kita gosok ni masuk dalam beg sampai di KL nak pergi ceramah pakai saut ya tak payah duduk, duduk gosok mula Ha jadi kayu molek. Hey pasal cerita buat kayu ni kita cerita ibu Abah tapi daklah kalau kita tahu orang nak beli baju mahal kita tak beli. Sebab tak tergamuk nak pakai malu. Malu kita ni. Nah, kalau kita pakai baju 500 ya khusyuk maya nah, tak apa. Wah hati. Nah. Kenapa khusyuk molek malam ni? Baju pun kain serban pun harga 1000. Ah jadi khusyuk. Ni lagi kok lagi paham serban lagi tak khusyuk duk main tengok kau kau kain ni pula ni. Ini masalah kita ni. Baik tamaklah cerita ringkas Ibnu Abbas, cerita panjang akan dicerita banyak kali dah cerita Ibnu Abbas tapi setiap point itu kita ada sudut yang sendiri. Kali ini cerita Ibn Abbas kita fokus kepada Wasim Ibn Abbas dengan penampilan dia yang cukup comel radhiyallahu anhu Isu yang kedua isu yang kedua iza kanil jamali taqsim comel seorang itu berbagai-bagai berbagai sudut comel dia tak falil wajhi syatrul jamal muka separuh daripada kecomelan muka walil jasadi kulluhu lain daripada muka hak lain tu separuh lagi comel yang duduk di maknanya comel yang kita ni bagi dua satu di muka satu lagi di tubuh satu di muka satu lagi di tubuh tapi kalau muka tu comel tubuh pula lawa maka terkumpul lah keindahannya sekali ha, jadi kita tengoklah ada setengah orang kata muka comel tapi tubuh pula tak apa comel dengan saiz tak cukupnya macam-macam terlebih dia punya apa nama ni lebih dia punya timbangan ke ada lakalah lah, ataupun apa ni minta maaf lah, lah setengah orang itu cacat anggota macam-macam tapi ada rupa comel anggota pula tak cukup cukup dekat maka bila kata comel muka tu dia pergi ke kepala dengan rambut dia dengan dai dia dengan hidung dia dengan mata dia gigi ada belakang muka comel gigi pula seronyeh gitu ha payah juga lagi tu nak kata you ha, know, ada itu dia panggil tempat-tempat yang sebab tu bila kita bila seorang tu nak kahwin dia kena tengok dua tempat ha, dengar ni anak-anak ni bila nak kahwin mu kena tengok dua tempat tengok orang perempuan tu memang memang disuruh tengok nabi kata falyanzur ilaiha gi tengok gi tengok calon isteri tu gawe awak gi tengok Uh, yang pertama tengok muka sebab muka tu kena ke tak kena tak semestinya orang ni tengok hudud orang lain kata hudud lah tak tak ya sebab mat, setiap mata uh, mata setiap mata tu ada penilaiannya sendiri kemudian uh, yang kedua kita kena tengok tangan ha ni buku rahsia banyak ni cerita kita ni sebab tangan tu dua benda tangan. Yang pertama warna duduk di tangan. Lo ni ramai budak-budak ni, muka putih, dia pakai dicomo, como bedak. Ha. Tapi orang tak como bedak tangan. Celi memang dia nak nipu. Ha. Tengok tangan tahu warna gapo. Ha, warna ni dia ni ni. Ni warna tak apa cerah ni. Tak, warna alah kepetas sikit. Contoh ya. Tak ada masalah lah. Setiap orang tu dia ada cita rasa dia. Ha. Kemudian tangan juga melambangkan timbangan tangan menunjukkan kepada timbangan. Nah, nak tahu orang okay, ni gemuk ke kurus tengok tangan dia. Kalau tangan dia kecel serupa serupa tanda dia tu ah pandai tu gemuk. Nah, kalau napok berisi molek ah eh, sihat tu. Nah itu dia panggil dua orang lain tu tengoklah. Suruh orang lain tu suruh mok kita tengok. Ini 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 dia panggil yang yang zahirnya, yang zahir ah Maka setiap tempat itu ada kecantikan diri wal uh, jamalu syai'un rabbani sebab cantik itu satu anugerah yang Allah Taala beri kepada setiap orang ada orang dia sendiri tu cantik ada orang dia tak cantik tapi orang tengok dia cantik ada juga kita nak kata apa maka uh, maka manusia ni ada dua satu jamal memang dia comel satu lagi dia panggil tajammul tajammu tu kita kena comelkan kita. Ha kita kena comelkan kita. Maknanya kita ni setara ni. Dah tak dia tak akan jadi dah comel. Tak ada tak akan jadi ratu cantik dah. Tapi kita boleh comelkan kita dengan dengan kita pakai ya, bersih. Jangan duduk seronye apa ni misah apa polah masuk dalam muduk kata. Nah, jadi kita kena apa ni buat uh, buat dia panggil apa ni penampilan tu. Ha. Pasal dia kata al-jamal syai'un rabbani comel asli itu tak boleh nak ubah kalau ubah memang dilarang tetapi kita boleh comelkan diri kita mengikut SOP syariat mengikut SOP syariat uh, sebab tu kata di Al-Mutanabbi seorang penyair dia kata walam ara fi uyubin aiban kanaqsil qadirin ala tamam aku tak nampak kelemahan orang itu satu kelemahan sebagaimana kurangnya naqsil qadirin ala tamam orang yang boleh sempurnakan tubuh dia body dia tu lebih baik tapi dia tak nak gemuk tu orang oh, panggil jalai apa kokai kokai sedangkan dia boleh ya dah boleh apa ni arak kata rajim rajim ni gym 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 ni apa ni boleh masuk gym kuruskan tubuh comel sikit boleh jadi itu awak salah tu bukan salah salah asli tapi salah kita tak nak tak nak buat baiklah uh, maka di sini isu yang ketiga masalah cantik lawa nan nak nak berlawa-lawa nak bercantik-cantik maka di sana ada terdapat cantik mencantikkan tubuh Yang diizinkan oleh syarak dan tidak dibenarkan di antara yang tidak dibenarkan oleh syarak contohnya orang ni hidup kepek tapi nak suruh mancung ha. dia pergi belah orang ni mata sepik nak suruh luah kulit keduk nak suruh nampak apa dia panggil nak lecing pergi pak cocok botok lah pergi pergi buat pemberdahan ai kau apa ni Pembedahan apa panggil kosmetik apa benda ni tak kira lah buat di Jepun ke di Korea ke di mana ni di China ke yang pentingnya pemberdahan plastik ah pembedahan plastik panggil ni panggil ini. ini semua dilarang sebab dalam Al-Quran tanda ni pelajar dalam surah An-Nisa ayat 119, di antara peranan syaitan wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'am wala wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah jadi syaitan kata aku akan ajar manusia ni supaya dia ubah kejadian penciptaan yang Allah Taala buat kau mau ni hok hok nak suruh jadi mancung ah belah ini haram perbuatan ini hok tua kecuk dah nak suruh jadi Berapa dia nak jadi comel Pergi buat pembedahan Oh ini cing semula Berapa lagi ni ada ni ha. tua rambut ubah putih Pergi cak hitam Ini semua ni Ini larangan-larangan Daripada abdi, apa di, Yang dibuat oleh syaitan Maka jangan kita buat Jangan tak buat Dalam hadis Saya ambil contoh ni Kalau kita nak bincang panjang Dalam hadis Al-Muttafaq Ali Hadis Bukhari Muslim Meriwayati Abdullah Mas'ud radhiyallahu anhu Qala لعن الله الواشمات والمستوشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله خلق <applause> الله تعالى لعن الواشمات او ما tahu tatu tatu ni hok jenis macam jenis buat warna di tubuh-tubuh ha tu Allah Taala laknat jangan wal mutanammisat orang yang cabut bulu kening. Ha, ini ada setengah perempuan ni bahasa jenis dia panggil dia buat kening luto. Ha ni cerita kening luto ni mutanammisat ni. Mutanammisat ni kening comeda dah dia pergi cabut. Cabut patu cak. Cak putih. Ha tu jadi luto tu. Eh siapa tak kenal kening luto mari Kuala Kerai ni. Kita pergi tengok di zoo negara Kuala Kerai. Luto ada di sana. Putih atas air dia Nak tahu. Ha, tak kenal juga pergi ke negara nak tengok. Ha, jangan duk main. Ramai ni macam-macam ni. Ha, ha. Bahasa jenis cukup lepas tu cak pula. Ini dilaknat. Le ni tak cukup, dia style besar bulu kening pula. Semua ni ahli-ahli make up ni, ahli-ahli kosmetik ni hati-hati. Jangan buat kerja yang dilaknat oleh Allah Azza Wajalla. Jalla. Apalagi dia ada hak pipi molek-molek gicak merah lah, cak warna-warni, cak pelangi pula le ni ada wal mutafallijat dan orangnya jari gigi dia gigi dia tu kalau gigi kita ni bahasa jenis sakit nak betul tak ada masalah tapi nak jari adalah budaya Arab tu dia jari gigi tu comel bagi dia lil husni kerana nak cari kecantikan bukan kerana darurat al mughayyiratu orang yang mengubah penciptaan kejadian Allah Taala buat maka ini semua dilaknat oleh Allah azza wajalla Sebagai undang-undang hadis ini rawahul Bukhari wa Muslim. Jadi hati-hati tuan-tuan, jangan duk main. Beki-beki orang ni tak boleh. Ha. Kalau orang yang cacat asli, contohnya orang ni lahir mulut dia belah. Nah, itu tak apa kita pergi jahit. Sebab memang manusia ni tak ada mulut belah kecuali dia cacat. Orang yang lahir lebih daripada ni. Jari lebih besar. Nak pergi buat ke tak? Dia kata kalau di sini, relax tak ada masalah apa-apa, apa-apa yang masalah dia, dia tak ganggu kita, biar di situ. Maknanya kalau yang kejadian yang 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 uh, mencacatkan itu boleh kita give. betul dengan pembedahan apa ni pembedahan apa ni pembedahan plastik lah doktor-doktor sekarang ni dia boleh buat ha, dia boleh bu boleh baiki yang cacat kalau hok molek dah kanon betul-betul lil husun nak suruh so nampak comel ya nak so nampak mancung ya nak so nampak mata terluah macam mata mata, mata lolong kata orang itu tak boleh hmm. baiklah itu kaedah nak, nak tajamul Kita boleh buat setakat mana yang diizinkan oleh syarak. Diizinkan oleh syarak. Kalau oh, tak izin jangan buat Isu yang keempat Tabiat laki-laki Tabiat laki-laki ni dia keluar rumah Dia pun tubuh dia pun tegak Dia tak macam wanita Sebab itulah orang laki-laki tidak dibenarkan Mengikut gaya perjalanan wanita dalam hadis Nabi kata la'an Allah. Allah Taala Nabi kita laknat al-mutakhannisin. Laki-laki yang menyerupai perempuan. Jangan. Jangan duk main menyerupai perempuan. Menyerupai sama ada bentuk perjalanan, bentuk perjalanan ataupun pakaian. Dua-dua salah. Ni orang laki-laki ni dia dia panggil pak pandi ni, pondan. Moknya, moknya. Ah, ha, moknya ni. Dia jalan ikut perempuan ngongik ngongik tak? Lah. pakai baju kasut tumit tinggi lah bawa beg begitu. Ha ini semua ni malun dilaknat oleh Allah Azza wa Jalla jangan buat perangai lagi. Ataupun laki-laki yang berpakai pakaian wanita. Yang jadi yang jadi isu bagi kita orang pondok ni isu laki-laki pakai baju batik. Baju batik ni asal wanita tapi sekarang ni dah jadi uruf Malaysia ni laki-laki jadi kita kata itu kembali kepada uruf lah jangan duduk jangan duduk bicara panjang lah. jadi orang laki-laki dia dia apa ni uh, sifat dia ni sifat kelelak kelelaki yang dia ada jadi janganlah dia pergi buat jadi perempuan orang perempuan pun tidak dibenar ikut gaya laki-laki juga tidak dibenarkan pakai seluar jin macam laki-laki juga tidak boleh pakap. Yang penting pakaian tu pakaian laki-laki. Eh, termasuk jubah ni. Kan ada jubah arak ke dia panggil jubah kelawar arak tu, jubah jubah maghribi. Orang oh, arak pakai lengan pendek. Isteri pakai pergi luar rumah. Jangan sekali serban ni, kalau serban ni serban laki-laki. Serban merah tu, serban arak pakai tu, wanita aja nak dua kali kelubung dia ya. tukar. Nyegi cuik nak no, orang belakang. Eh, haji kena kahajah. Kan pening kepala lagi tu. Ah jangan dia buat. Hmm. Maka setiap orang itu ada pakaian dia, ada etika SOP dia, jangan dilanggar masing-masing. Maka -masing. di sini, para jemaah sekalian, isu yang kelima, isu uh, tajamul dengan mengguna, kita berhias dengan wangian. Wangian. Mana wangi, laki-laki ada bau dia sendiri dan perempuan juga ada wangi sendiri. Jadi kita jangan tukarlah, setiap orang itu ada bauan dia. Kita kena tahu, isteri kita ni suka jenis kalau kita nak beli minyak atar ni hok oh, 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 kerah tu arak tu ke ataupun hok oh, lembut-lembut sikit ha, dia panggil sultan macam-macam nama nama dia punya uh, Rose, Ward dan macam-macam dia punya nama kita kena musyarak ah ha, ni hok oh, ni ada tiga jenis botol ni hok dinda dinda suka si hok oh, mana ha dia kata hok oh, ni kita pakai tu kalau kita nak keluar rumah nak pergi jumpa kawan-kawan kita pakai oh, kita nak tu cara pakai apa hok oh, bini rumah tu Nah, yang ni hak ni untuk isteri, hak ni untuk kawan-kawan tak ada masalah. Tapi untuk suami isteri tak ada untuk kawan-kawan, hanya ada untuk suami saja. Isteri tidak dibenarkan pakai wangian keluar daripada rumah yang boleh dihidu bang oleh laki-laki aja nabi tidak dibenar itu dilarang dalam hadis nabi salah sebut dalam hadis man eh, raatin mana-mana wanita yang pakai wangian yang keluar daripada rumah dia dihidu oleh lelaki-lelaki yang ajnabi fahya maka orang itu dikira sebagai penzina dari sudut status dia wal jadi hati-hati maka di sini para ulama mengatakan wanita dia boleh terima bau suami dia yang tabii tapi lebih-lebih tak boleh tak boleh mana bangun -bang kita biasa ke lelaki-lelaki dok kita balik kerjanya tapi ingatlah bila balik kerja kita ni kadang-kadang bawa bangun tubuh kata orang bawa ketiap masa aku apa kena pergi mandi sejak -sejak. cepatlah yang pakai duduk aku agak duduk kebah buka tiok depan bini nyanyi kau kawan itu jadi kita lebih-lebih lagi waktu nak tidur waktu nak bersama itu kena ada kena apa kena ada apa itu ada seorang uh, penyair ni nama dia Abu Ubaidah dia tanya dia tanya hamba dia hamba perempuan dia kata usduqini amma takrahun nisa he eh, mu ni pok wanita ni apa yang mu tak suka bang aku mu tak suka daripada aku ni apa dia qala yakrahunna minka annaka idza ariqta mu ni kalau mu peluh bang macam anjing ha berani juga hamba dia ni direct dia jawab tuan ni kalau berpeluh bang macam anjing Hei, kau nak kalau kita orang komen begini. Kata di Abu Ubaidah, sadakti, sad, anti sadiq, sadakti ni. Dia kata, mum, betul mu cakap, betul. <coughs> Pelik segini. Dia kata, inna ahli, keluarga aku dulu, sebelum dia Islam lah, dulu-dulu lah. Kanu arda'unu, al arda'uni bila bani kalbah. Mereka waktu aku kecil, dia duduk, dia duduk keluarga kini ke duk suap air air susu anjing. Kita tak dengar lagi arak susu minum susu anjing. Ndak, hok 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 kita dengarnya air susu kambing, susu lembu, unta. Dia ni ni keluarga mari dua mana tahu ni. Jadi banjir dia minum air susu anjing. Jadi bila dia tua tu bila dia peluh mau anjing. Anjing bang nak mana kita tak tahu. Muka kita tidak duduk dekat anjing juga. Yang pentingnya dikatakan ni orang tak suka bau ngamuk. Hmm. Patut ada seorang khalifah, saya nak sebut nama pemalas lah. Dia ni bau mulut, bau mulut. dia bau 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 mulut lah. Satu hari dia ambil tufah, apple, dia makan kekoh ke, makan. Lepas tu dia tak nak, dia bagi ke jariah dia. Dia bagi ke perempuan dia. Jadi perempuan dia ambil pisau. <gak> nak nak kerak bekas dia makan sebab tak sedap bang. Dia kata dia bertanya, "Mata sna'i, mau apa tu?" Dia kata, "Umi tu anhal azab." Fasa sungguh. Dia kata aku nak buat penyakit daripada buah ni. Oh marah dia apa? Fatallaqaha. Dia kata aku cerai Mu tak ditimu, bang aku pergi balik rumah pak mu. Ha, tak ke fasa. Tak tahu buatlah depan dia. Kalau tak seduk, tak saya bang pun pegailah dulu. Dia tak ada nanti kita buai waktu tu. Ha, jangan duk main-main. Pada itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat sangat apa? Sangat jaga bang dia. Jaga. Dia sudah tidur siwak. Sugi lalu. Dia nak masuk rumah, sugi. Bila isteri mari dekat tu tak bangun mulut yang yang tidak yang tidak baik. Nah, isteri pun kena ingat lah bila suami nak balik ni pergi gosok gigi lah. Kalau bangun tidur tengah malam apa gosok kat gigi sekejap. Mana tahu suami kita nak nak duduk dekat-dekat dengan kita. Ha, nah, nah, Eh, ini dia panggil cerita penampilan. Baiklah uh, isu yang keenam Apabila seorang itu telah berkahwin dengan isteri dia, maka setiap orang itu ada hak masing-masing. Hak yang paling utama sekali suami isteri Iaitulah hak perhubungan Melakukan persetubuhan Yang tidak boleh dilarang Kecuali pada waktu yang dilarang oleh syarak Itu saja waktu yang tidak dibenarkan Jadi waktu lain tak boleh Sebab itulah orang okay, perempuan ni Kalau dia nak puasa sunat Kena tanya abang dulu Bang saya nak puasa sunat esok boleh Suami kata boleh baru boleh Takut dia masa tu dia Dia apa ni Dia bersemangat ketika tu Dia tak puasa Kalau dia puasa juga tak ada masalah lah hmm, Baik Allahu Akbar Maka para jemaah sekalian Isu yang ketujuh uh, Setiap orang tu ada hak dia masing-masing Dan dia punya gia tak sama Ada suami ni gia lima Ada isteri gia tiga nah, Jadi kena merah lah Jangan duduk perih tak terkalu kata orang Jangan duduk perih tak terkalu Tetapi kerja suami Mesti ikfaf Mesti menjinakkan nafsu isteri Dengan menunaikan tanggungjawab sebagaimana yang telah diperuntukkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada mereka berdua. Ha, Jadi dia kena buat. Isteri pun sama juga. Kalau tengok suami dia berhajak kepada dia atau duduk payah-payah. Ha. Baiklah, kita ambil ringkas-ringkasnya. Panjang lagi cerita. Isu yang ke-8 dalam ayat Al-Quran Tuhan kata bil ma'ruf dengan cara yang baik. Apa dia ma'ruf di sini? Al-ma'ruf di sini iaitu mengikut kategori kategori Biasanya kita kena tengok kebiasaan Maknanya suami kena bagi makan kepada isteri orang yang di kampung kita dia, dia makan banyak mana Tiga kali sehari kita kena sediakan makan tiga kali sehari Orang di sini makan apa ikan ke daging kita banyak makan ayam contohnya sekali-sekala daging boleh itu dari sudut dari sudut uh, makanan Dari sudut pakaian pun sama juga tengok kategori pakaian dari sudut Kasih sayang itu dia panggil ma'ruf Maka kita kena buat perkara-perkara yang dikira baik Kalau kalau benda yang kita buat ni isteri suka, buatlah Kalau suami kita suka, buat Tapi kalau suami suka Allah tak suka, lak Ana jumpa ada satu kes Satu kes Suami dia tak benar isteri tutup aurat Tuduh kepala, tak benar Dia kata apa? dia kata sebab dia suka tengok wanita suami tu pasal jenis mata tak betul jal suka tengok orang perempuan maka dia pun nak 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 tengok juga nak suruh orang tengok juga bini dia tu eh kita kata dia juga suami tak puk lagu ni dia yang panggil orang panggil tak puk lagu ni betul tak jadi dia tak pernah bini dia tu nak suruh orang tengok kita kata bini tak wajib layan kendak suami yang menyalahi syarak kadang-kadang suami ni dia panggil mata bahasa jenis mata tak betul mata mata lalak orang panggil ni tak molek ya. ni ada cerita satu kisah menarik cerita ni tuan-tuan boleh baca dalam pisebuk kita ni seorang lelaki-lelaki ni dia jumpa tok syekh dia dia kata syekh dulu saya tengok isteri saya ni comel waktu saya saya minat dia dulu comel seolah-olah tak ada wanita lain atas dunia yang hok comel kecuali dia saya pun minta lah dia bila kami bertunang, eh, lepas pada bertunang tengok anak orang lain, comel lagi. Ah, sudah rugi dah lawe we, tunangnya dia ni. Tak apa lagi. Bila aku kahwin dengan dia, aku tengok bini orang lain comel lagi, bini kawan-kawan comel lagi. Dan uh, apa keadaan? Syekh tu kata apa? Syekh kata, "Nak tahu ke bagaimana benda yang lebih dahsyat daripada itu?" Mu nak tahu apa benda dahsyat lagi. Syekh kata mu ni kalau mu menikah semua orang atas dunia ni orang menikah seorang, menikah belaka, jadi bini mu belaka contohnya. Tiba-tiba ada seorang lagi mu tak nikah dengan dia atau bini orang lain. Mu akan comel bini orang itu. Oh, dia kata mu akan comel bini itu. Jawab tu. Kenapa syekh gitu? Apa pula gitu? sebabnya dia kata kenapa syekh macam tu? Sebab dia kata masalahnya bukan masalah bini mu, masalah mata mu tu. Waktu mu tengok isteri mu dulu mu tengok dengan perasaan yang begitu baik sebagai nak cari seorang isteri. Tapi bila mu sudah kahwin mu tahu hak ni jadi hak muda. Mu tengok bini orang lain, tengok anak perempuan orang lain dengan nafsu, dengan syahwat, dengan goda syaitan, semua jadi comel berlaku atas dunia. Maka syekh kata, mu nak suruh bini mu ini comel ke tak sih? Bini mu nak suruh comel semula seperti hak mula-mula mu tengok, dia kata nak lah syekh. Syekh kata, "Ghaddi basarak, tundukkan pandangan matamu, Jangan duduk tengok kau melilau kau sayang kau bini orang anak perempuan -perempu, kan? Maka bini maka jadi comel. Ha, ini tip bagaimana kita nak comel bini kita. Tak usah duduk tengok orang perempuan lain. Comel lah bini ni. Ini duduk orang lain. Bini pula kita pula serabut. Tak, suami kelip pun duduk berosan. Tak, tak, tak bersiap tak. Bini orang lain ni. kita tengok kedah. Tengok dia berjabat. Jangok-jangok jang, jang, lah weh. Tak. Ha, ini bahaya kita ni. Baik pada jumlah sekalian. Maka dalam isu yang kesembilan bil ma'ruf bukan makna kita kena buat sama bila kita bui dia kena bui la makna ma'ruf dengan makna hasanah kita kena buat kepada isteri kita yang terbaik yang boleh mengembirakan dia menyukakan dia dan mengembirakan kita para jemaah sekalian yang terakhir Allah Taala sebut walir rijali alaihin dan darajah laki-laki itu mempunyai darjat ke atas wanita sebab itulah kuasa akad nikah duduk di tangan suami kuasa cerai atas suami sebab apa diberi kuasa kepada suami. Jawabnya yang pertama kuatul akli orang laki-laki ini lebih matang dari sudut pemikiran. Kalau suruh orang wanita cerah suami, hari-hari kena cerah atas lelaki dah. Lama kelip cerah dah. Yang kedua, kuatul badan. Suami itu ada kekuatan tubuh dia. Yang ketiga, suami dipaksa menanggung uh, nafkah kepada isteri. Yang keempat, suami lelaki-lelaki boleh menerima pesaka lebih banyak. Yang kelima, suami di, di apa ni ditugaskan berjihad berperang yang keenam suami diberi kebenaran untuk uh, berpoligami uh, boleh kahwin empat orang yang kesetrusnya wanita tak boleh puasa kecuali dengan izin suami puasa sunat suami juga boleh uh, pukul isteri dia kalau tak dengar kata cat, pukulan yang dibenar oleh syarak yang seterusnya uh, apabila suami berkendak kepada suami isteri tak kira siang atau malam Maka suami isteri-isteri Mesti melayani kendak suami dia Yang terakhir suami juga Walaupun hak dia besar Tetapi dia kena juga tajamul Kena juga berhias untuk isteri dia Sebagaimana taujihat Nasihat daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Jadi kita berdoa kepada Allah SWT Supaya Allah jadikan mata kita ni Mata yang tunduk Tidak tengok benda-benda yang haram Mata yang mandang kepada isteri rasa comel Isteri juga memandang kepada suami rasa baik Dua-duanya harmoni hidup dalam rumah tangga Tidak berfikir dengan nafsu yang jahat Dan tidak tidak berfikir dengan apa ni Semata-mata nak luaskan nafsu Tapi kita berfikir dalam hidup kita ni Panjang perkiraan Panjang perjalanan Mudah-mudah Allah kumpulkan kita di dunia Rezekikan kita zuriat yang baik Yang salih, yang salihah Dan mati kita dengan husnul khatimah dan Allah kumpulkan balik kita di surga nanti amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh